So, hey you kawan-kawan sekalian. Okay, hari ini mari kita review barang kereta adalah Luffy. So, at the first, Adrian nak explain sikit. Luffy ni dia OBD meter. OBD meter tu maksudnya kepada kereta-kereta yang OBD semua. Adrian faham. Ramai kereta yang ada OBD. Kalau korang tak tahu apa itu OBD. OBD adalah itu macam you orang punya dashboard punya bawah. Dia ada satu soket. OBD 1 dan OBD 2. Biasanya OBD tu orang cucuk dan analyse seluruh orang punya kereta. Ada apa rosak kah, sensor kah, ini kah, itu. Dan ramai orang yang main kereta, mereka suka pasang itu meter tau. Meter, itu boost meter, temperature lah, itu volt lah, itu RPM lah, banyak lah itu boost meter lah, macam-macam oil press lah, oil temperature lah. Dan mereka sambung wire ke dalam engine. Tetapi sesiapa yang ada OBD meter dalam itu kereta, korang boleh beli meter ini macam. Tetapi at the first, ini bukan disponsor daripada Shopee ataupun ini brand. Adrian cuma nak share-share pengalaman kasih korang. Sebab ini barang sangat-sangat senang untuk di pakai, untuk dipasang plug and play je. So korang tak payah pasang wire-wire dekat engine, dekat apa-apa. Dan usually ini macam punya produk, dia adalah OBD 2 lah. OBD 1 dengan OBD 2. OBD 1 dia lama sangat, itu soket dia macam itu lama punya kereta. So OBD 2 dia untuk macam kereta yang jenis sekarang lah, semua kereta lah usually semua pakai OBD 2 lah. Saya lagi di rumah deh guys, jangan lupa like, comment and subscribe. So 1, 2, 3. Tengok ni Luffy. So meter yang jenis macam ni, dia ada banyak jenis. Yang warna bulat punya, yang macam Magician, mereka OEM. Lepas tu letak nama yang tak sama dan jual murah sikit. Around 100 lebih dah ada. Tapi yang ini dia macam Davy ZD. Tapi dia nama Luffy, bodoh nama dia. Tengok Luffy, macam Goofy, Luffy. Sini dia tulis Revolution, sini dia tulis Luffy. Bodoh nama dia, tapi barang okey, okey. Banyak jenis kereta korang boleh pakai. Nah, kalau korang nak tengok, dekat sini dia punya soket, korang masuk dekat sini. Ini korang boleh add on meter OBD. Nah, meter bulat-bulat tu. Masa Adrian beli, Adrian tak tahu. Sebab tak ada orang buat review. After Adrian beli, baru nampak ni. Ada dua lubang ni. Korang boleh add on meter dekat sini, dua biji. Yang ini pula, Adrian tak tahulah. Apa mak tong-tong siang ini barang lah. Okay. Dalam kotak dia tak ada banyak sensor-sensor. Dia tak ada macam itu meter yang kita beli, macam itu Davy ZD yang kita beli. Actually brand ni dia Davy ZD yang clone punya pun ada. Yang OBD meter. Tapi kalau tak salah saya kan, yang Davy ZD punya OBD dia satu colour je, warna orange. So Adrian pilih inilah Luffy. Ini around 300 lebih. Okay, 308 atau 300 berapa Adrian sudah lupa. So dia bagi satu user manual macam ni. Ni dia punya stand lah, stand. Okay, dengan satu OBD cable. So Adrian nak tunjuk sikit-sikit lah, in case korang nak tengok kan. Dia punya ni user manual ni. Korang boleh stop, press pause. Okay, press pause. Dan dekat sini pula, kalau nak korang nak instruction manual kan, nak beli kan, takut ke apa-apa tak ada ke. So Adrian check dulu. Sebab kereta ni dia ada turbo. Adrian takut dia tak ada itu boost meter. Tapi ada. So Adrian beli. Dia semua ada. Semua barang korang nak check, korang cucuk dengan OBD meter je, OBD 2, semua boleh read. Okay. So sekarang mari kita try pasang barang ni. Mari kita try pasang dan tunjuk. Pertama sekali korang kena buka pintu. Kalau tak buka pintu, korang tidak boleh masuk dalam. Yang kedua, korang kena locate kepada OBD punya soket ni. Okay. Ambil yang soket ni. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okay. Ini cucuk ke dalam sini. Mana lubang bodoh. Cucuk. Tak nampak. Macam ni. Okay. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Bodoh. Bergelap. Bodoh. Cik. Boleh macam ni lah. Ketiga, wayar ni korang nak sambung dekat sini ke, nak sambung dekat sini, mana-mana korang suka. Tetapi Adrian nak tunjukkan korang, cucuk ke dalam Luffy ni dulu. Okay, korang just cucuk ke dalam Luffy ni. Dia akan nyala. Nyala, tengok. Revolution. Ini macam. Dia apa patung-tung ciang punya warna pun korang boleh tukar. So, ini stiker nampak sangat hodoh. Kita kena buangkan ini stiker dulu. Sebab dia nampak hodoh sangat. Hodoh. Cih. Tengok, clean and clear. So meter ni korang nak letak sini pun boleh, sini pun boleh, sini pun boleh, sini pun boleh, sini pun boleh.
Sini pun boleh. Kalau letak sini pun boleh. Tapi nampak hodoh, bodoh. Letak sini pun boleh. Letak je tempat-tempat mana yang korang rasa bodoh ke, korang nak rasa cantik ke, letak je, okay? So, Aiden nak pasang dia punya kaki dulu. Kaki. So, dia main kaki yang macam biasa. Ini Aiden tunjuk, kalau Aiden tunjuk korang, korang sangat bodoh lah. Sebab ini budak-budak pun sudah tahu pasang. Ini kaki. Just masuk. Ni screw. Lepas tu locate dia punya Allen key. Lepas tu screw kan. Dia main sekali dengan double side tape lah. Double side tape mana bodoh? Jatuh. Ni dia double side tape dia. Buka double side tape dia. Letak di bawah tapak ni. Dia punya kaki lah. Kaki. So at the first, dia memang akan start dulu. Kalau engine korang tak start sebab korang baru cucuk. So korang kena start engine dulu. Ni. Start. There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it. So kalau korang tutup engine. Kenapa dia tak tutup, bodoh? So tengok, dia ada taco, water temp, speed AVG. Dekat sini, speed dekat sini. Volt, turbo tengok. At the first masa korang beli, dia tak ada turbo dekat sini. Korang kena set di dalam. So system set up, tengok dia system set up. Korang boleh tekan enter, boleh tengok barang dia semua dekat sini. Tengok, dia ada unit, speed adjust, dengan sini RPM adjust, banyak volt adjust. Korang boleh pilih dim lah. Sebab ni dia macam untuk dim lah. Kalau dia lebih daripada apa-apa ke, Aiden pun tak tahu. Sebab Aiden baru beli. Clock mana? Clock tak payah pakai. Kita tengok kereta clock. Lepas tu kita back. Lepas tu the second one, display set up. Tengok item set up pun ada. Korang boleh pilih item set up. Kalau korang tak suka ni kan, example korang tak suka water temp ke atau taco ke, korang tekan, korang boleh set kilometer ke korang nak. Tengok, tak nampak pula dekat sini. Tengok speed ke apa-apa ke, range ke, banyak dia ada. Tengok speed, Aiden tukar balik speed. Back, lepas tu tekan enter. Display set up, dengan dekat sini dia item color set up. Korang boleh tukar warna. Tengok, tukar warna. Warna apa korang nak? Title color korang boleh tukar. Macam-macam warna korang boleh tukar. Korang boleh tukar macam Davy ZD pun boleh. Warna orange, boleh. Semua boleh. Tengok, mari kita try tukar warna orange. Warna merah pun ada. Macam ni. Tengok, stylo. Okay, enter. Back. Kita tekan back. Tekan bawah. Number color kita pun boleh tukar. Okay, number color kita boleh tukar orange juga. Tunggu lah, bodoh. Style kan. Style. Okay. Yang ketiga, Kita try unit color. Kita enter. Lepas tu kita turunkan. Steady guys, belakang ni. Okay, back. Lepas tu dia ada display mode. Display mode ni korang boleh tekan normal ataupun flip screen. Ataupun macam ni. Okay, sebab kadang-kadang korang letak di sini kan, terbalik kan, dia boleh flip screen. So back. Nah ni, ni semualah. Barang ni semua korang boleh tengok lah. Banyak barang. Lepas tu back. Ini SEQ LED set up pula. Korang boleh nampak ni semua. Banyak oh, Aiden pun pening oh. Warning set up, time attack ni. Ada set up power off mode, auto ataupun manual. Lepas tu about product. Lepas tu back, tengok. So ni kan, display ni korang boleh pilih. Korang nak macam mana punya display, tengok. Macam ni pun boleh. Cantik. Tubuh. Macam-macam korang boleh pilih. Cuma kita ram sikit, tengok. Tengok dah naik. Tubuh dah naik. So sekarang mari kita try tutup engine. Dia tutup sendiri. Luffy. Okay, steady. Lepas tu kita buka engine. Ah,
steady. So dekat sini atas pun dia ada blinking. Ha, ini dia macam warning light ah, warning light. So ha, simple, detail. Ha, sebab Adrian tengok ini macam punya video dekat YouTube, ha, ramai dia tak ajak dah, dia tak bagi korang tengok detail macam mana nak cucuk lah, lepas tu dia punya setting lah, set up lah. Sebab ramai kereta dia nak cari adakah yang OBD system ni dia ada boost meter. Dan setengah orang dia buat video, dia pasang aja, dia tak tunjuk. So Adrian nak cari adakah barang ini ada boost meter. So Adrian pun risky lah masa beli, tapi tak apalah. Harga dia 300 lebih. Okay, barang ini Luffy, dia bukan original. Tetapi dia punya specification ni dia memang banyak. Ha, sebab dia OBD, dia tidak payah sambung wayar ke dalam engine semua. So dia accurate sikit. Ha, kalau korang tidak suka Luffy punya ini macam punya style, macam ni punya style, korang beli-beli itu magician lah, yang warna bulat punya lah, macam-macam, itu lebih murah sikit. So hopefully korang faham tentang ini Luffy apa, nah, X Revolution 1. Nah, dia punya Tong Jiang punya nama lah, X1 Revolution Luffy. Ha, ni bukan Daffy ZD ya, okay, bukan Daffy ZD ya. Ha, sekarang mari kita test tengok adakah dia punya meter tu 100% berkesan. Ha, takut nanti dia lari pula, boost meter tak nampak ke. Sebagai orang, mari kita try. Weh, ada kereta apa tu? Cepat sikit. Sorry, okay. Dan ingat lah guys, ha, jangan race dekat jalan raya. Ha, dekat ni, especially tempat-tempat macam ni, jangan race, okay? Jangan race. Nak race, sentiasa be safety guys. Okay, mari kita try. Okay, boost meter boleh pakai, semua boleh pakai. Cun, settle. Ha, start. Tapi kan, tengok-tengok kan, letak sana tak syok pula. Kita tukar position, letak sini tak syok. Adrian tukar main sini. Ha, sini syok sikit. Sebab dia punya sini kan, ada clock tau. Clock dengan KMH. Kereta ni MPH. Ni ada MPH, KMH. Tapi sini kita boleh tukar KMH dengan clock dekat sini. Ha, Kautim. So kita boleh tengok dengan skrin ni, senang sikit semua, semua barang. Sampai sini saja. I'll see you all at my next reviews. Again, ha, my name is Andren Lo Deja Vu. Arigato Kamsahamnida.